Yeay, kita ada peraduan beli dan menang daripada Picogram Penapis Air ni. Sempena bulan kemerdekaan ni, kalau dah beli peraduan beli dan menang ni, anda menang 10 tahun bekalan daripada Picogram bagi 10 tahun penapis air ni. Siapa tak nak? Lumayannya bad. Nak buat apa ni? Kena review lah daripada Facebook Picogram official . Okey, kena buat yang sekreatif boleh. Saya dah beli water filter ni. Terima kasih Picogram. Buatlah yang kelakor-kelakor. Mana tahu menang 10 tahun bekalan free daripada Picogram ni. Wah, bestnya, sukalah. Review je. Oh, senangnya nak lah. Nak suruh saudara aku beli semua sekarang ni. Okey, aku nak minum air. Dah harga pula. Sedap ni.